Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Zarfan Daniel bin Ahmad Aziz dengan metrik nombor AD190086. Dalam video ini saya akan mengajar anda tentang nozzle dan diffuser. Hai, nama saya Muhammad Faris bin Razmi, membuka metrik AD190080. Hari ini saya akan buat soalan untuk device turbine. Okey, jadi saya Ahmad Adi bin Muhammad Najib bernombor metrik AD190039 akan membentangkan subtopik pipe and duct flow dalam subjek thermodynamic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Akmal Hafiz bin Karul Anwar, nombor metrik AD190056. Saya akan terangkan berkenaan heat exchange. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan hi everyone. My name is Hazrul Hakimi. My matrix number is AD190111 and I will be explaining for the compressor. Okey, jadi dekat sini saya akan menjawab tentang soalan nozzle dan diffuser. Jadi izinkan saya untuk membaca soalan nozzle dan diffuser ini dalam bahasa Inggeris. Jadi dekat sini kita dapat lihat bahawa dia berkata air enters a well insulated diffuser at 100 kPa and 30 degrees Celsius with a speed of 350 meter per second and exits at 200 kPa and 90 degrees Celsius. Find the airspeed at the end of the diffuser. Jadi daripada soalan ini kita dapat lihat bahawa ia berkenaan dengan diffuser. Jadi untuk menjawab soalan ini, pertama sekali apa yang kita perlu buat adalah kita hendaklah lukis dahulu diffuser. Dan sebenarnya untuk melukis diffuser ini adalah senang saja. Perbezaan antara diffuser dan nozzle adalah dari segi bentuk dia. Perbezaan yang kedua adalah nozzle ia meningkatkan halaju cecair, manakala diffuser ia merendahkan halaju cecair. Perkara yang kita harus lakukan adalah kita senaraikan ataupun kita keluarkan maklumat yang telah diberi. Jadi kalau lihat di sini saya mengeluarkan pressure, T temperature, V velocity, dan di akhir diffuser saya menuliskan apa pula yang keluar. Jadi apa yang kita dapat lihat di sini adalah saya menulis pressure, temperature, dan sebenarnya kita tidak tahu. Di sini saya tidak menulis halaju ataupun velocity di akhir diffuser kerana halajulah yang kita ingin cari. Seterusnya, kata kunci yang kedua yang kita perlu tengok pada soalan adalah dia mengatakan bahawa diffuser itu adalah well insulated. Apabila well insulated, maknanya tiada haba yang boleh melepasi ataupun tiada haba yang boleh keluar daripada sistem diffuser itu. Seterusnya, apa yang kita perlu lakukan adalah kita hendaklah tulis dia punya equation ataupun formula. Jadi equation yang saya tulis adalah SSSF, continuity equation ataupun steady state steady flow process. Disebabkan dia tiada bagi maklumat tentang perbezaan ketinggian, jadi kita boleh letak dia punya tenaga keupayaan sebagai kosong. Jadi disebabkan di soalan dia tulis dia adalah well insulated, jadi kita boleh letak Q kosong dan kita boleh juga letak work dia sebagai kosong. Jadi di sini apabila kita telah potong Q, W dan juga Z, kita dapat simplifykan kita punya equation. Seterusnya kita assume ini adalah ideal gas dan kita boleh selesaikan equation ni dalam dua cara. Jadi saya guna cara yang ini, yang saya tukar delta H kepada CP average delta T.
Seterusnya, untuk kita dapatkan delta T, kita haruslah menambah 30 tambah 90 dan kita bagi 2. Dan kita akan dapat 60 degree Celsius. Daripada temperature average yang kita telah dapat tadi, kita perlulah tambahkannya dengan Kelvin 273. Dan kita perlu rujuk pada table A to B iaitu ideal gas, dan kita rujuk, kita akan dapat 1.007. Jadi 1.007 ni kita tidak boleh dapat terus, kita sebenarnya perlu lakukan interpolation. Seterusnya, kita masukkan segala nilai yang telah kita cari dan kita masukkan ke dalam formula yang kita telah simplify tadi. Akhir sekali, kita akan dapat V2 bersamaan dengan 40.7 meter per second. Jadi di sini kita dapat lihat bahawa betullah diffuser itu mengurangkan laju keluar. Okey, nama saya Muhammad Faris bin Razmi, nombor Kametrik AD190080. Kita pergi pula kepada soalan device turbine. Okey, kita tengok soalan, consider an adiabatic system. Bila kita nampak adiabatic system, ini bermakna tak ada heat transfer. Jadi Q dalam equation nanti kita boleh potong. Okey, dan semua maklumat yang dibagi dalam bagian soalan ni dia dah letak semua dalam rajah dekat bawah ni. Okey, kita tengok. Okey, step pertama dia masuk dalam turbine. Ni state dia, ni pressure, ni dia punya temperature dan ni mass flow rate dia. Dan kat bawah ni dia keluar. Dia keluar pada rate 1 kg per second. Ni mass flow rate dia keluar. So yang ni masuk dia 20 kg per second, keluar dia 1 kg per second. Jadi dia akan tinggal lagi 19 kg per second akan masuk kepada second stage. So mass flow rate dekat second stage ni adalah 19 kg per second, dan lepas tu dia akan keluar dengan state ni lah. Ni dia punya pressure, ni dia punya temperature. Okay, so macam mana kita nak selesaikan soalan ni? Apa yang kita kena cari? Adalah determine the power produced. So yang kita kena cari adalah W out. So kita untuk jawab soalan ni kita perlu gunakan energy balance relation for steady flow system. So daripada kita kena buat beberapa assumption untuk kita potong beberapa perkara yang kita boleh ignore. So contohnya daripada adiabatic system tadi kita dah tahu Q ni boleh potong, then W in tak ada power input, tak ada, kita boleh potong. Then daripada sini pula kinetic energy dengan potential energy pun kita boleh potong sebab tak ada perubahan dari segi velocity dan dari segi ketinggian, tak ada, kita boleh potong. Dan tinggal lah dia punya formula akan jadi macam ni. Mass flow rate 1, entalpi 1 sama dengan mass flow rate 2, entalpi 2 tambah mass flow rate 3, entalpi 3 tambah dengan power output yang kita kena cari tadi. So daripada soalan kita dah ada mass flow rate ni, semua kita dah ada, dan ini yang kita kena cari. Jadi benda kita kena tentukan sekarang ni adalah nilai entalpi ni. Jadi macam mana kita nak cari nilai entalpi tadi? Kita kena rujuk kepada table A6 ni, table superheated water, menggunakan dia punya state yang dia dah bagi tadi lah. Okay, kalau kita tengok state yang pertama, dia punya pressure ni dengan temperature dia ini. Jadi berdasarkan table ni 12.5 megapascal kat sini, dan dia punya temperature adalah 550. So 550 kat situ, ni 550. Jadi dia punya nilai entalpi adalah 3476.5. Okey, kita dapat dah satu nilai entalpi. Dan untuk state yang kedua pula 1 megapascal dengan 200 degree Celsius. Kita tengok dekat sini pula 1 megapascal. Ni 1 megapascal, dan ni dia punya suhu. Dan kita tengok ni 28.3 adalah entalpi dia. Okay, next kita tengok kepada state yang ketiga, 100 kilopascal, which is sama dengan 0.1 megapascal, dan dia punya temperature adalah 100 degree Celsius. Yang kita tengok pada jadual dari balik, table of properties ni adalah 0.1 megapascal dan dia punya suhu adalah 100. Okay, ni 100. Okay, dia punya, jadi entalpi dia adalah 2675.8 kilojoule per second, kilojoule per kilogram. Okay, so bila kita dapat semua nilai entalpi tadi, kita masukkan dalam
kita punya equation. So yang kita nak cari adalah dia punya power output. Dan kita masuklah mass flow rate. Yang mass flow rate 1 ada 20 kg per second. Ni yang kita dah dapat tadi. Dan ni mass flow rate 2 1 kg per second. Enthalpy 2 19 adalah mass flow rate 3 dan ini adalah enthalpy 3. So bila kita kira semua ni, kilogram ni kita boleh potong dan dia punya unit akhir dia kita akan dapat kilojoule per second. Dan joule per second ni adalah watt. So jawapan akhir dia kita akan dapat 15,860 kilojoule per second, which is sama dengan 15,860 kilowatt. Inilah dia jawapan dia. Jadi inilah cara untuk kita menjawab soalan dengan device turbine. Okay, sekian, terima kasih. Assalamualaikum, saya Ahmad Adik bin Muhammad Najib dengan nombor metrik AD1900039. Saya akan bercakap mengenai subtopik pipe and duct flow. Maafkan saya. Jadi apa sebenarnya pipe and duct flow ni? Jadi seperti mana yang kita tahu, pipe dan juga duct flow ni ada banyak kegunaan dia dekat kehidupan seharian kita. Tapi kegunaan utama dia adalah untuk memindahkan cecair dari satu tempat ke satu tempat yang lain. Ini adalah kegunaan utama pipe and duct flow, to transfer fluid from one place to another. Jadi apa perbezaan pipe and duct flow ni? Jadi mengikut apa yang saya faham lah, perbezaan yang paling ketara antara pipe and duct flow ni adalah bentuk dia lah. Jadi bila pipe ni ada berbentuk bulat, manakala duct flow ni, kebanyakan duct flow adalah berbentuk segi empat. Jadi apa lagi perbezaan dia? Pipe ni dia mampu menahan pressure yang lagi tinggi lah jika dibandingkan dengan duct flow tadi. Jadi dalam kehidupan seharian kita akan dapat tengok di mana pipe ni selalunya pipe ni akan digunakan dalam sistem perpaipan air. Dekat kilang-kilang selalu kita akan nampak banyak lah sistem perpaipan ni. Jadi manakala duct flow pula kebanyakannya digunakan dalam sistem penghabu dingin lah. Kan selalu dekat bangunan-bangunan besar kita akan selalu nampak lah duct flow dekat atas tu. Dia gunakan yang dia selalu digunakan untuk memindahkan gas yang berlebihan lah. Selain tu duct flow ni juga digunakan untuk pengudaraan udara lah, dan furnace. Okey, jadi itu saja pengenalan mengenai pipe and duct flow. Jadi seterusnya saya akan bincangkan tentang soalan. Okey, dekat sini saya ada buat soalan. Soalan ni dia agak simple sebenarnya. Okey, jadi soalan dia adalah steam enters along horizontal pipe with an inlet diameter of 2.4 with an inlet diameter of D1 which is 16 cm at 2 megapascal and 300 degrees Celsius temperature with a velocity of 2.5 meter per second. The exit conditions are 1.8 megapascal and 250 Celsius while the diameter D2 is 14 cm. Jadi soalan dia dia nak kita cari rate of heat transfer. Jadi dekat sini kita akan assume steady flow rate PE and KE equal to 0. Di mana sekali lagi kita akan dapat assume juga no work involved dalam hal ni sebab steady flow rate tadi kan. Jadi first kita kena buat adalah untuk kita kena senaraikan dulu info yang dia dah bagi. D1 dia dah bagi 16 cm atau juga kita guna sebagai 0.16 meter lah. D2 pula 14 cm, kita akan guna sebagai 0.14 meter. P1, T1, V1, P2 dan T2 juga tadi dia dah bagi dalam soalan. Jadi selepas tu kita akan macam kita nak cukupkan lagi info yang kita nak gunakan mengikut formula. Kita nak cukupkan lagi info. Jadi saya gunakan table A6 berdasar mengikut slide saya gunakan table A6 lah. Mungkin dekat luar sana table dia lain. Jadi dekat mengikut table yang saya tengok tu, V1 at 2.0 megapascal adalah sama dengan 0.12551 meter cube per kg. H1 at 2 megapascal sama dengan 3024.2 kg per kg. V2 at 1.8 megapascal is 0.12502 meter cube per kg. H2 at 1.8 megapascal is 2911.7 kg per kg. Jadi ini adalah antara formula-formula yang saya jumpa. Work inlet tambah dengan MH1 equal to Q outlet tambah dengan MH2. Jadi kita tinggalkan ini. Jadi saya akan teruskan.
Jadi dekat sini kita akan dapat tengok E inlet tolak E outlet equal to AE system per dt equal to 0. Jadi sebab dekat sini kita gunakan, jadi kita assume dia menggunakan steady flow rate. Jadi AE system ni kita potong. Di sini kita akan dapat E inlet tolak E outlet equal to 0. Dan E inlet kita jadikan persamaan dia E inlet sama dengan E outlet. Jadi sebab kita nak tadi, dia suruh kita cari Q outlet tadi kan, rate of heat transfer. Jadi Q outlet equal to M H1 tolak H2. M tadi kita pecahkan kepada 1 per V1 A1 V1 tolak H1 per H2. Jadi semua tadi kita dah ada. Semua info tadi kita dah ada dan kita akan masukkan nilai je. Bila kita masukkan nilai tadi, jawapan akhir yang kita akan dapat adalah heat transfer equal to 45.055 kJ per second. Itu sahaja daripada saya untuk pipe and duct flow. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Akmal Hafiz bin Karul Anwar, nombor matriks AD 190056. Saya akan terangkan tentang heat exchange. Okey, first kali untuk soalan ni, dia ada bagi satu refrigerant akan masuk ke dalam satu sistem ni yang mengandungi air pada suhu 70 darjah Celsius dan akan keluar pada suhu 35 darjah Celsius. Manakala suhu untuk air pada awal 15 darjah Celsius dan pada akhirnya naik pada 25 darjah Celsius. So soalan dia suruh cari mass flow rate untuk air dan dia dah bagi tahu siap-siap supaya neglect pressure drop. Jadi kita boleh ambil pressure pada awal dan akhir untuk kedua-dua bahan ni adalah sama. Okey, pertama kali kita kena tengok untuk soalan macam ni, equation dia adalah yang ni, Q dot tambah W dot sama dengan M dot delta H campur delta KE campur delta PE. Tapi untuk sistem ni KE dan PE dia akan kosong, so kita boleh potong siap-siap. So akan tinggal Q dot plus W dot sama dengan M dot kurungan H2 tolak H1. Okay, untuk sistem ni tak ada work, so work dia pun akan kosong, kita boleh potong. Dan Q untuk sistem ni adalah internal, so Q pun kita boleh ambil kosong. So tinggallah M dot H2 tolak H1. Bila kita kembangkan equation ni, dia akan jadi M1 M dot 1 H1 campur M dot 1 H1. Yang ni untuk refrigerant dan ini untuk air. Yang ni time masuk, yang itu inlet. Dan yang belah sini pula M2 H2 untuk keluar. Ada dua juga untuk refrigerant dan juga air. Okay. So untuk selesaikan equation ni, kita kena isi maklumat yang sekarang kita tak ada, H dan juga M dot untuk air. Sebab M dot untuk refrigerant dia dah bagi awal-awal 6 kg per minit. Jadi untuk H1 dan H2 untuk air dan juga refrigerant ni, kita boleh tengok based on information yang dibagi dan ambil nilai dia dalam table. So ni nilai-nilai untuk H1 dan H2 untuk kedua-dua bahan. So bila kita dah dapat semua, dapat H, kita boleh masukkan terus ke dalam equation bawah ni lah. Kita masukkan semua, dapatlah M dot atau mass flow rate untuk air 29.1 kg per minit. Dalam soalan dia tak suruh tukar unit, so biar. Sekian, terima kasih. Hi and Assalamualaikum everyone. My name is Hazrul Hakimi and I will explain about the compressor. So for the introduction, a compressor is a mechanical device that increases the pressure of gas by reducing its volume. An air compressor is a specific type of gas compressor. Compressors are similar to pumps. Both increase the pressure on the fluid and both can transport the fluid through a pipe. As gas are compressible, the compressor also reduces the volume of a gas. Liquid are relatively incompressible, while some can be compressed. The main action of a pump is to pressure and transport liquid. Many compressors can be staged. That is, the fluid is compressed several times in steps or stages to increase discharge pressure. Often, the second stage is physically smaller than the primary stage to accommodate the already compressed gas. Each stage further compresses the gas and increases pressure.
Those that are very powered by an electric motor can also be controlled using a VFD or power inverter. However, many compressor can only work at certain speed, since they may include built-in oil pumps. The oil pumps are connected to the same shaft that drives the compressor and forces oil into the compressor and motor bearings. At low speed, insufficient quantities or no oil is forced into the bearings, eventually leading to bearing failure. While at high speed, excessive amount of oil may be lost from the bearing and compressor and potentially into the discharge line due to splashing. Eventually, the oil runs out and the bearings are left unlubricated, again leading to failure, and the oil may contaminate the refrigerant, air or other working gas. Alright, next is for the calculation or example question. Alright, for the example question, helium gas flowing at 60 kg per minute is compressed in a compressor from 105 kPa and 295 K to 700 kPa and 460 K. 15 kJ of heat is lost during this process for each kilogram of helium passing through the compressor. Determine power required by the compressor. Alright, so firstly, we given that the inlet pressure and the inlet temperature of the compressor, which is P1 and T1, which is P1 is 105 kPa and T1 is 295 K. We also give the exit pressure and temperature of the compressor, which is P2 and T2. P2 is 700 kPa and T2 is 460 K. Also, we given the mass flow rate, which is 60 kg per minute, but we convert to the kilogram per second. We will get the answer is 1 kg per second. And the heat transfer per unit, we given 15 kilojoule per kilogram. We put the negative sign because since we are losing heat in the system of the compressor. Okay, in order to solve this question, we need to use the rate form first law equation, which is the equation as below. In this question also, we doesn't have the information about the geometry of the compressor and the velocity. So we assume the kinetic energy change and the potential energy change as 0, and the equation will be like as below. Note that H1 minus H2 is enthalpy change. H2 minus 1 is enthalpy change. Alright, next, the enthalpy change we can get by using the formula as below. So we substitute, we'll get the equation. But note that helium is idle gas, and in this question we assume that the gas is in specific heat constant pressure, which is the P0. We will get 5.1926 kilojoule per kilogram Kelvin. We are not given the rate of heat transfer, but we can find it by the equation Q MQ. We will substitute it. We will get the MQ minus W equal MCP T2 minus T1. So we put all the information in this formula. We will get the answer is -872 kilojoule per second or kilowatt. Negative sign means the work provided to the system, not for the system.